Maksudnya kena ada satu barisan calon yang mewakili semua generasi. Ada yang daripada generasi yang lebih senior, ada juga ramai calon daripada generasi muda. Sebab kita tak nak ada image ya, seperti pilihan raya lepas, oh, Barisan Nasional ni parti lama, parti yang tidak menampakkan image yang yang segar. Senang kata parti Jurassic. Ya. Kita kena tunjuk bahawa kita parti masa depan.